Assalamualaikum dan selamat datang bersama lagi video pada Aman Zomai. Hari ini kita ada pandang pertama untuk ultrabook terkini daripada Sony, iaitu Sony Vaio Pro. Sony Vaio Pro ialah sebuah peranti yang punya skrin sebesar 13 inci, tetapi terdapat juga variasi untuk 11 inci. Nah, berbanding dengan ultrabook ataupun notebook yang ada di pasaran sekarang, bahan binaannya adalah unik kerana ia menggunakan gentian karbon pada bahagian atas, pada bahagian bawah. Kedua-duanya ialah gentian karbon. Untuk panel menaik pula bahagian sini, ianya adalah dibuat pada aluminium. Dan jika anda perasan pada touchpad di sini, terdapat juga sokongan untuk NFC. Jadi kami difahamkan laptop, ultrabook daripada Sony ini adalah merupakan ultrabook pertama yang punya sokongan NFC terbina. Baik, jika anda boleh lihat, ianya sebesar 13 inci, diperkasakan dengan pemproses i5, RAM sebanyak 4GB, grafik card adalah built-in. Pilihan muatan dalaman pula ialah 128GB SSD ataupun 256GB SSD. Ianya punya skrin sesentuh seperti kebanyakan peranti yang ada sekarang. Saya boleh tunjuk. Dan jika saya boleh tunjukkan bahagian tepi, physical, pada bahagian kanan terdapat serantau HDMI, dua USB 3.0 dan juga slot untuk headphone dan juga slot untuk membaca kad micro SD. Pada bahagian kiri pula terdapat pengecasan dan juga untuk penyejukan. Dan jika saya boleh buka sedikit lagi, speaker terletak di antara skrin, bukaan skrin dan juga papan kekunci. Ultrabook ni teramat ringan, kami tidak pernah memegang ultrabook seringan ini. Ini adalah versi 13 inci by the way. Dan apabila ia dibuka, ia terjongkit sedikit pada bahagian bawah. Dan jika alam menutupnya, ia akan turun semula. Menurut Sony ialah untuk memudahkan anda menaip kerana pada angle sebegini. Baik, ini sajalah pandang pertama daripada Aman Zomai untuk Sony Vaio Pro, ultrabook terkini pada mereka yang menggunakan binaan gentian karbon. Saya Wafin, jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih. Yeah!